Petrik, hey, mageran, mentang-mentang weekend. Iya, Petrik, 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 Petrik. Nonton, nonton. Ih, nonton matanya bagus ya Mia. Bagus, itu matanya tuh. Hei, apa lu? Hei, santai kawan. Sini makan. Malah bengong. Hei, sini. Hei, malah bengong. Hei, panggil lagi sana. Yuk. Dia ngeliatin yang makan lah itu tuh. Hei, sini kamu. Lagi makan kawan. Makan. Lapar ya? Tonton. Tonton. Makan apa tuh? Hei. Gimana sampai kayak gitu? Di. Tangannya basah cuy. Hei. Maniso. Maniso. Manis. Lihat kamera. Buffy. Buffy. Lu Petrik gitu nih. Petrik. Petrik. Dia lagi mau baca buku tuh kayaknya. Like a boss. Tahu kamu ini? Hei, ngapain kamu? Di, ajak main kali ya? Woi. Hey. Ikan aja. Buffy. Buffy. Makan ngomong. Dia masih tetap mager dan tidak peduli. Aku mager. Aduh, capek. Petrik. Petrik. Petrik mah mager. Tahu nih. Hey, Petrik. Ini Petrik. Pet. Wes. Ini Buffy nih. Woi, santai kawan. Oh, langsung pada bangun. Woi, kawan. Pelan-pelan. Langsung digigit kalau. Jangan. Nih, kayak kepala ya. Ya Allah, ini gede banget. Weh, ampun dah. Buffy, jangan. Weh. Sakit. Sakit. Nih, udah kecil belum nih? Aduh. Aduh. Betul kan? Yummy. Ya, makan. Santai kawan. Ampun. Buffy, astagfirullah. Lihat tuh bawa sendiri tuh. Di.
Sementara itu guys, lihat nih. Hei, sana no, lihat no. Dikerumunin no. Hei,